Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, kami ni daripada uh, kumpulan kumpulan uh, yang kumpulan akan membentangkan projek perancangan iaitu kod GGC 6233 uh, perancangan pendidikan uh, yang akan membentangkan itu tajuk kami ialah kodim uh, itu KEM, Komik dan muda. Okay. Ini ahli kumpulan uh, kami itu, uh, saya sendiri Muhammad Rasulullah S.A.W uh, Rashidah binti Osman, Nur Syahidah binti Abdullah dan itulah gambar kami bertiga Di hadapan anda itu, tengok muka handsome dan semanis manis-manis Comel lah kata Dan uh, Profesor kami Prof. Prof Dr. Muhammad Izham bin Muhammad Hamzah yang, yang muka yang handsome juga tu Seterusnya ini sekandungan yang pertama ialah berkaitan dengan sinopsis, pengenalan, rasional projek, visi dan misi serta matlamat, uh, program dan objektif analisis suap. Seterusnya uh, yang ketujuh itu berkaitan dengan teori dan model, senarai jantung kuasa, tentatif, cartagan, anggaran bajet, penjelasan elemen perancangan. Uh, yang seterusnya pula ialah berkaitan dengan uh, penjelasan proses perancangan, kesimpulan dan rujukan. Dan seterusnya saya akan serahkan kepada rakan saya untuk uh, membentangkan uh, sinopsis dan seterusnya lah. Okey, silakan. Okay, terima kasih Cik Gulan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Syahidah akan membentangkan slide seterusnya. Okey, itu bahagian sinopsis. Kodim ini memfokuskan genre komik Islamik dakwah melalui bimbingan pelukis iaitu Ustaz Nazrul Katun yang mana Ustaz ini akan membimbing murid-murid untuk melukis kartun yang berunsurkan dakwah. untuk pengetahuan semua, Ustaz ni telah menyebutkan banyak komik-komik berusukan dakwah. Okay, untuk pengenalan, bagi menghasilkan teknik penulisan asas, teori sistem pemikiran bersepadu 4K, SPB 4K iaitu pemikiran dari aspek ketuhanan, kesantifikan, kebitaraan dan kekreatifan perlu dijadikan landasan dalam berkarya. Yang ketiga, rasional projek. Bagi memperkasakan soal pengembangan dan pemudayaan ilmu, maka sudah sampai Masanya pelukis komik muda dijelmakan bakatnya agak terus relevan dengan pengembangan semasa ketika ini dan pada masa depan Berdasarkan soal sediak yang telah kami jalankan, okay, soalan Google Forms, kami telah diberi maklum balas ramai 310 responden dan sebanyak 51.6% telah bersetuju untuk menyertai kodim. Okey, visi, misi dan matlamat. Visi program, pelukis komik dakwah yang berkualiti. Misi program, penulis komik dai muda yang dapat menghasilkan karya berkualiti yang mencapai matlamat program. Dan matlamat program ialah membangunkan kemahiran pelajar menengah agama dalam bidang penghasilan komik melalui jaringan media dakwah. Okay, yang kelima, objektif. Ia ada lima. Pertama, memberi kemahiran dalam bidang penulisan komik secara intensif kepada kumpulan pelajar sekolah yang berpotensi Membina pengkarya komik muda yang tak nampak. Yang berkualiti dan mampu menghasilkan karya yang bermutu tinggi. Menghasilkan bahan bacaannya berkualiti mengikut tema yang ditentukan untuk diterbitkan. Melatih pelukis atau penulis majalah sekolah untuk menghasilkan bahan yang berinformasi dan bermanfaat untuk warga sekolah dan akhir sekali melatih peserta dengan teknik melukis dan penulisan komik dakwah berkesan mengikut jangka masa yang ditentukan. Okay, yang keenam, uh, analisis swatch. Okey, strengths, kekuatan, peserta yang berbakat, peserta yang berdisiplin dan sokongan yang kuat dari pihak pengurusan. Weakness, kelemahan, peserta yang tiada keyakinan untuk melukis komik dakwah. Opportunities, peluang. Kepakaran dan guru yang berpengalaman, lokasi yang sesuai dan guru yang komited dan berdikasi Dan akhir sekali challenges, cabaran Itu cabaran dari segi kewangan dan juga tarikh yang sesuai okay. Untuk uh, teori dan model yang telah kami gunakan, kami menggunakan model ADI iaitu yang pertama analisis. Mengenal pasti pelajar yang berminat mengikuti bengkel komedak yang muda, boleh temubah guru-guru dan, guru -guru dan orang kaji selidik kepada pelajar. Yang kedua, reka bentuk. Mereka bentuk kaedah dan corak pelaksanaan program. Yang ketiga pembangunan membangunkan bakat pelajar melalui slot bimbingan bersama penceramah dan facilitator. Yang keempat implementasi fasa untuk mendapatkan maklum balas peserta terhadap slot-slot yang telah dilalui berdasarkan karya yang telah dihasilkan dan akhir sekali penilaian fasa untuk mendapatkan maklum balas peserta terhadap keseluruhan program. Okey, titik yang kedua ialah Uh, teori PPBS (Planning, Programming, and Budgeting System) ianya menggunakan program sistematik pemahaman konsep dan teori sistem serta proses perancangan komprehensif. Okay, ini adalah senarai ahli jawatan kuasa. Okay, ini pula adalah tentatif, tentatif program untuk hari pertama. Hari kedua dan hari yang ketiga. Ini pula adalah catatan di mana kami uh, dijangkakan akan mengadakan uh, program ini pada bulan Julai. Jadi kami telah kami akan um, membentuk jawatankuasa pada bulan April. Sesudah kami akan bertindak pada bulan Mei dan bulan Jun, dan akhir sekali pada bulan Ogos kami akan membuat postmortem. Okay, ini adalah anggaran bajet yang mana keseluruhannya akan dikira sebanyak RM11,002. Okay, seterusnya saya serahkan kepada rakan saya. Terima kasih. Oh, sudah. Okay, terima kasih kepada kerakan saya. Seterusnya saya akan mengambil itu 12.0 penjelasan aktiviti mengikut elemen perancangan. Um, mengikut elemen perancangan, uh, pelajar yang terlibat merupakan uh, pelajar yang suka menulis dan membaca serta menakul bahan yang sedia ada contohnya bahan komik-komik uh, yang lepas ataupun kata-kata ujang contohnya lah okay, ataupun yang kata-kata yang sedia ada sebab sekarang ni lebih kepada inovasi dan lebih kepada uh, image Okay, mereka akan diajar secara personal oleh fasilitator yang bertauliah. Okay, semangat dan membuat uh, ketugasan dapat dilihat melalui uh, kaedah meniru lakaran yang telah disediakan. Kaedah jom meniru adalah sangat sesuai bagi pelajar-pelajar untuk memulakan uh, lakaran ataupun uh, proses untuk sebagai pelukis. Okay, seterusnya adalah 12 miss 12.1 dan wawasan organisasi terbagi kepada empat. Pertama ialah visi untuk JPN dan misi JPN di mana mengikut daripada Kementerian Pelajaran Malaysia iaitu visi JPN pendidikan berkualiti insan terdidik negara sejahtera seperti yang kita ketahui keseluruhannya. Yang kedua ialah misi JPN meletak kepada melestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Ini melihat kepada KPM juga. Manakala untuk program kami pula ada dua perkara penting. Pertama ialah visi program iaitu melukis komik dakwah yang berkualiti semestinya. Okay, yang kedua ialah misi program itu memperoleh ilmu, memperoleh ilmu dan kemahiran berkaitan dengan penghasilan karya yang boleh dibuku dan seterusnya diterbitkan oleh setiap peserta yang mengikuti program kami pada ketika itulah. Okay, inilah harapan ataupun uh, kita akan punya misi kita Okey seterusnya ialah rasional perancangan berkaitan dengan kodim atau pro program kemdai muda akan dilaksanakan khusus bagi para, para pelajar sekolah agama yang terpilih dalam negeri Kelantan okey antaranya sekolah menengah agama antaranya sekolah menengah agama Melor sekolah menengah Tengku Amalin sekolah menengah Banat sebagai tuan rumah dan mana-mana sekolah yang terlibat termasuk dengan sekolah hiasan Islam Kelantan. Okay, ini kerana ramai pelajar berminat untuk menyertai Kodim daripada statistik ataupun daripada uh, apa ni borang uh, yang kami sertakan sebelum ini. Okay. Uh, selain itu pelajar tersebut juga telah ditawarkan tempat untuk mengikuti Kodim daripada pejabat pendidikan daerah PPD dan Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan sendiri. Okay, bukannya daripada pihak sekolah itu uh, yang terlibat. Maksudnya, uh, surat atau semua maklumat berkaitan dengan program ini Melalui BPD dan Jabatan Pelajaran Negeri Kelantan okay, Sehubungan so itu, uh, sudah tentulah peserta Kodim tersebut akan menjadi pros, uh, Prospek kecemerlangan ko-akademik dan seterusnya penentu kejayaan pelajar itu sendiri okay. 12.3 itu penentuan matlamat dan objektif program kami Kodim ini bermatlamat untuk meningkatkan keupayaan pelajar Dalam bidang penulisan dan lakaran Itu desainlah untuk melukis kartu tersebut Selain itu dapat menerapkan nilai keusahawanan kepada pelajar Setelah berjaya menghasilkan komik yang menarik dan berkualiti Itu setelah menghasilkan dan dibukukan dan diterbitkan Maka uh, mereka akan boleh uh, dibukukan bersama-sama Dan hasilnya ialah apabila ada penerbitan dan dijual kepada Rakan-rakan uh, yang layak ataupun di sekolah yang lainlah terlibat Sebab sekarang ni uh, ini kepada buku teks pun lebih kepada bentuk visual. Okay, bentuk visual gambar dan inilah satu proses kematangan daripada pelajar untuk me, um, untuk kemahiran melukis. Seterusnya 12.4 pengenal pastian strategi pelaksanaan terbaik kepada dua sebelum ini dan akan datang insya-Allah. KKDA okay, pena muda sebelum ini ya ia di pena ialah uh, secara rangkumannya ialah menulis penulisan islamik. Kita okay, me, hanya menulis sahaja tidak melukis Manakala uh, Kem okay, komik dan imudata coding yang akan dilaksanakan perancang kami ini Ialah melakar kartu berunsurkan dakwah Setelah dia menulis, rentetan daripada tulisan tersebut Dia boleh menulis secara uh, Melibatkan melibatkan kartun Cikgu cakap ajuk, cakap pindah akan melibatkan itulah okay, Lebih suka lebih interaksi itu dua hala kan okay, Yang seterusnya ialah masa tempuh atau masa sebelum ini di Pena Ialah setengah hari sahaja Okay, tapi kodim ini tiga hari dua malam lebih efektif lagi lebih berkesan daripada, daripada sebelum ini. Manakala yang ke yang seterusnya ialah uh, yuran penyertaan. Sebelum ini tiada kena, dikenakan yuran penyertaan tetapi Kodim ini ada yuran penyertaan RM20 sahaja. Okay, kita mengambil kira aspek kos keseluruhan termasuk makan minum dan penginapan yang disediakan oleh pihak penganjur. Okey seterusnya terakhir sekali ya uh, konteks uh, kodim ini ada ada di ialah sebelum ini ialah ceramah dan bengkel penulisan sudah tentulah hanya um, dengan ceramah tapi um, tidak ada aktiviti namun dan sebelum ini juga di dilakukan secara maya tapi kodim ini berusukan uh, bersifat bersemuka maka uh, ceramah dan bengkel lakaran kartun islami ini lebih efektiflah dia berkesan berbanding dengan sebelum ini kerana kita bersemuka dan ada setiap uh, kumpulan ataupun ahli ada fasilitator yang bertauliah untuk uh, membimbing mereka uh, untuk melukis kata yang betul-betul uh, berkesan Okey seterusnya 12.5 penilaian tindakan. Okey pertama uh, kebaikanlah uh, pada di pena di okay, tempat dewan sekolah okey yang sebelum ni dilakukan dan setengah hari tu dari pukul 8 hingga pukul 2, 2 petang sahaja dan dijalankan oleh pelajar UKM sebelum ini dan aktiviti dijalankan pada hari persekolahan. Namun kodim ini kebaikannya ialah dilaksanakan di SNKA Negeri yang semua ketahui itu sekolah yang mengklas tertinggi lah okay, kelas ter, uh, sekolah yang elite lah Ini di Bandar Kota Baru uh, masa pula ialah selama 3 hari 2 malam dan mengambil pengalaman baru itu aktiviti, aktiviti luar dan dalam maknanya kita ada aktiviti luar dan dalam untuk melakar sebab lakaran ni untuk mesti mendatangkan idea okay, uh, mungkin melihat kepada uh, luaran dan dalaman yang seterusnya ialah lebih banyak Pengisian kerohanian, jati diri dan berani berdisiplin. Itu melalui lakaran. Sebab lakaran ini menyebabkan Unsur dakwah itu kerohanian. Jati diri ialah kita melihat kepada uh, lukisan tersebut Mestilah apabila melukis dia ada stres sikit kan. Tetapi Tekanan perasaan. Tapi apabila Adanya unsur dakwah mana jati diri itu akan di, diimbangkan. ha, Semaka berani juga yang ditampilkan untuk Lebih kepada Berani untuk mencuba benda yang baru. Sebelum ni kita hanya menulis sahaja di sekolah-sekolah Dia ajar untuk menulis tapi kita uh, mengajar benda yang baru itu melukis, melakar Walaupun tak ada uh, art design di sekolah punya okay. Yang seterusnya adalah bantuan daripada jurulatih camp. Itu facilitator yang bertahuliah dan seterusnya pelajar lebih aktif kerana berdepan dengan uh, Bersemuka dengan uh, semua pelajar lain dan facilitator yang uh, telah dipilih mencungkil uh, bakat penulis iaitu uh, pelukis. Itu apabila uh, sudah ada penulisan yang bagus maka kita juga menghasilkan uh, pelukis yang bagus juga. mana dua-dua ada uh, kombinasi yang ke, yang baik. Okey. Keburukan dari uh, program DPNS sebelum ini ialah ceramah. Pelajar bosan dengan suasana sekolah apabila uh, ceramah sahaja dan uh, sebelum ini dilakukan di alam maya. Tapi uh, bila Kodip ini uh, keburukannya ialah perlu bayaran dan sumber kartun telah terhad kerana uh, hanya kartun itu sahaja dipilih sebab banyak kartun, tetapi kartun untuk merusak dakwah itu uh, terhad. Uh, itu yang maksudnya. Okey. Seterusnya ialah 12.6 Iaitu pemilihan tindakan mengenai pasti dan menentukan aktiviti yang dijalankan semasa Kembalan, seterusnya so, setelah mencapai kata sepakat mm, daripada penyelaras bersama ahli kuasa yang terlibat, maka kita akan melaksanakan dari masa ke semasa mengikut catatan tersebut. Okey. Sesuai 12.7, penggubalan rancangan itu bagi menjadikan program ini penyelaras itu daripada JPN sendiri yang menubuhkan ahli dan kuasa bagi tujuan pengagihan kerja termasuklah saya dan uh, pasukan saya Okey seterusnya penyelaras bersama-sama dengan Setiausaha saling bantu membantu dalam menyediakan kertas cadangan kepada penasihat program bagi mendapat kelulusan untuk menjalankan camp ini itu pada 26 hingga 28 Julai 2021 tertaluk pada pindaan sebab uh, kami lihat kepada uh, masih lagi ada pandemik COVID-19 uh, itulah tindakan telah ada apa-apa kita insyaallah kita akan menang kena menentang Covid-19 kita akan laksanakan insyaallah dengan kepada keadaan semasa seterusnya ialah 12.8 okey pengawalan proses dan penempatan PIY itu penyelaras program perlu memastikan setiap peserta diberi taklimat mengenai program dan taklimat keselamatan untuk aktiviti luar okey bila melibatkan aktiviti luar dan program mesti ada PIY dia sendiri proses dia sendiri kerana bila melibatkan pelajar maka adalah masalah-masalah akan timbul akan timbul maka untuk menyelamatkan keadaan tersebut kita perlu isi borang uh, kebenaran ibu bapa kebenaran sekolah dan sebagainya itulah penyelawaian yang ditetapkan oleh pihak uh, urusi ataupun uh, penyelaras ini okey dan yang terakhir sekali adalah 12.9 perancangan program iaitu uh, tengok kepada lakaran yang saya bina ni ataupun carta yang saya proses yang saya bina ni ialah perancangan itu kita memiliki yang rancang daripada sebelum ini di Pena Sekarang ni ialah komik da'i, uh, komik da'i muda itu uh, Kodim uh, Kita rancang semula dan laksana, sudah laksana tapi Amelia Chata ni melihat kepada proses dia Kita bina semula, rancang semula dengan kawalan dan bandingkan hasil daripada piawaian tersebut dahulu dan tindakan buat pembetulan balik untuk me melebih berkesan termasuk daripada menjemput Ustaz Nez Katun dan insya-Allah kita akan laksanakan pada 20 uh, pada bulan Julai tahun 2021 nantilah. Dan nah, lihat daripada perancangan ni, uh, maknanya perancangan yang awalnya akan dilaksanakan sebelum ini dipenat telah dilaksanakan cuma tidak lebih efektif atau lebih pesatlah daripada sebelum ni. Okay uh, rasanya itu sahaja daripada saya. Saya akan serah kepada rakan saya untuk uh, pembentangan proses pula. Okay Okay, terima kasih, Sheikh Ruslan. Okay, terima kasih, Cikgu Roslan. Saya Rashida Osman akan menyambung uh, tentang proses perancangan kem komik dai muda ataupun kita panggil dengan panggilan ringkasnya kodim. Untuk bahagian proses perancangan, kita mengandungi uh, kita akan mengikuti proses sebanyak enam proses. Yang pertama ialah menentukan masalah untuk menentukan masalah soal selidik telah dijalankan untuk mengenal pasti rational camp ini patut diadakan. Dalam soal selidik ini akan dikenal pasti murid dan data yang diterima. Murid yang berminat sahaja akan kita ambil untuk menjadi peserta berdasarkan daripada berdasarkan data daripada soal selidik daripada sekolah-sekolah SMKA dan sekolah E di negeri Kelantan. Okay, setelah dapat menentukan masalah daripada soal selidik, kita pergi kepada proses yang kedua iaitu mengenal pasti objektif program. Selepas dikenal pasti pelajar atau peserta yang terlibat, kita akan adakan mesyuarat AJK dan facilitator bagi menentukan kaedah penyelesaian masalah yang terbaik untuk program ini dan menetapkan beberapa objektif yang patut dicapai untuk melaksanakan program Kodim. Kemudian untuk proses seterusnya, proses yang ketiga ialah menjana program penyelesaian. Bagaimana menjana program penyelesaian ialah melalui um, meminta pandangan dan membincangkan tentatif yang bersesuaian seperti tempat yang akan dilaksanakan program Kodim iaitu di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Naimil Banats tentang belanjawan kepada program ini, peserta yang terlibat, serta membandingkan kebaikan dan kelemahan program ini dan program yang lepas. Seterusnya, elemen yang keempat, memilih reka bentuk program. Dan untuk memilih reka, reka bentuk program, penyelaras dan ahli jawatan kuasa bersepakat untuk mencari dana. Dengan kertas kerja ini jugalah yang akan dibentangkan, kita akan cuba memohon dana daripada Uh, PAKDIS iaitu Pertubuhan Kebajikan dakwah Islam Malaysia Cawangan Kelantan dan akan mencuba memohon PAKDIS Cawangan uh, Pusat iaitu PAKDIS Bahagian Pendidikan Islam Kementerian Pendidikan Malaysia. Itu adalah salah satu usahanya. Dan seterusnya, ahli jawatan kuasa diberikan tugasan. Tugasan untuk supaya program ini akan berjalan dengan lancar. Seterusnya, memastikan segala aktiviti yang dirancang memenuhi objektif program. Uh, Mananya setiap aktiviti utama selak-selak itu uh, dirancang supaya memenuhi lima objektif program yang telah di, dirancang. Okay, seterusnya untuk proses perancangan yang kelima ialah melaksanakan reka bentuk program, iaitu peserta program kodim yang terlibat digalakkan berfikir secara kreatif untuk menghasilkan karya berdasarkan reka bentuk yang telah diputuskan dalam mesyuarat. Dan yang terpenting sekali. Dalam melaksanakan reka bentuk program ini ialah mengedarkan surat kebenaran ibu bapa kepada pelajar kerana ia adalah merupakan dokumen yang paling penting untuk memastikan pelajar, peserta yang terlibat dalam keadaan yang selamat. Seterusnya elemen, seterusnya dalam proses perancangan ialah menilai program. Untuk menilai program dan menilai keberkesanan program dan melihat pencapaian objektif melalui aktiviti, perlulah kita dapatkan maklum balas yang pertama daripada peserta, ahli jawatan kuasa, Kem Komandan dan fasilitator mengenai pencapaian program. Baiklah kesimpulan kepada Kem Komik dan Pena Muda ataupun Kodim ia adalah merupakan platform terbaik bagi pelajar-pelajar sekolah agama di negeri Kelantan untuk menggilap potensi dan minat dalam bidang penulisan ataupun lakaran kartun dakwah mengikut arus semasa. Sehubungan dengan itu, semua pihak diharapkan dapat memberikan kerjasama dan komitmen terbaik dalam melaksanakannya. Berikut adalah rujukan yang kami gunakan untuk melaksanakan program ini. Dan ini ialah lampiran siapa dia Ustaz Nazrul Katun. Dia ialah merupakan guru pendidikan Islam yang mengajar di Kedah dan dia telah melaksanakan banyak program-program secara bersemuka dan secara online dan di antara lakaran katanya juga telah digunakan oleh Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan dan beberapa kali telah dijemput oleh sekolah-sekolah agama di seluruh negara termasuk Universiti Kebangsaan Malaysia iaitu Fakulti Pengajian Islam. Sekian sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.